Nak buat biskut kacang? Tapi nak crispy outside dan chewy inside? Jom tengok macam mana buat! Hai semua, jom kita buat biskut kacang. So, first kali kita tambah margarin dalam satu kuali. Lepas tu, gula halus. And then kita teruskan dengan gula merah. Gula merah, okay. Kita tambahkan gula merah and then kacau sehingga sebati. So, kita boleh buat dengan spatula ni. Kita boleh guna mixer. So, selepas macam ni, you boleh guna mixer untuk mencampurkan semua ingredients kita untuk sebati dan cair-cair dengan gula dia mencairkan. So, lebih baik untuk bakarkan biskut kita dan enak juga. And then, tengah-tengah you boleh macam guna spoon dan scrape the sides. And then, kita mix lah. Mix sehingga dia jadi macam buttercream. So, if your buttercream... Okay lah, boleh buat macam buttercream. So, if the texture isn't like this, you nak keep mixing lah. Tapi, tak boleh over mix. And then, lepas tu kita guna spatula, do one more round lah. And then, kita addkan kita punya vanilla essence. So, vanilla essence tu untuk bagi wangi je. So, kita boleh add random. Lepas tu, kita boleh add kita punya peanut butter. Peanut butter ni special kerana I buat homemade. So, siapa cakap store-bought lebih sedap? Buat sendiri pun sedap. Resipi dan tutorial dalam description box. So, make sure you go check it out. And selepas add kita punya peanut butter, kita kacau sehingga sebati. Kita nak kita punya ingredients semua kacau dengan peanut butter tu untuk bagi dia rasa yang enak dan kacang tu lah. Okay, and then kita kacau lagi. And then kita addkan kita punya baking powder. So, baking powder ni I dah lupa record. You boleh add 1 teaspoon. And then kita kacau lagi lah dengan baking powder tu. And then lepas tu kita boleh add kacang tanah. Kacang tanah yang di blend. So, kita add lah untuk rasa ni, untuk rasa kacang tanah. Tapi lepas tambah kita punya kacang, dia lebih tak sticky. So, kita tambah lagi and then kita addkan kita punya tepung gandum. So, tepung gandum ni tak boleh guna spatula kacau kerana dia atas, right? So, tak boleh kacau. So, kita akan guna kita punya mixer. If not, you boleh guna wooden spoon lagi if you tak ada mixer. So, kita kacau sehingga menjadi dough. If tak jadi dough, you boleh tambah tepung gandum lagi lah sehingga dia menjadi dough. Okay, and kita linekan kita punya tray. Ini non-stick tray. If you tak ada non-stick tray, boleh addkan parchment paper dan kita ambil satu bola, membentukkan dia berbola. Okay, and kita letak dia perlahan-lahan. Kerana selepas dia bakar, dia akan kembang kerana dough ini ada baking powder. So, dia akan kembang. So, lepas tu kita line macam ni, kita ambil kita punya forks dan presskan kita punya biskut macam ini. So, lebih sedap lah. Dan kita buat rotate dan buat the same thing. And then kita bakarkan biskut kita dalam oven. Selepas itu, kita cool down kita punya biskut. And then, here's the results review time. Finish. A few moments later. Len, Naisha.